tabung manusia. Tahu tak, lepas tu kan... Hei Sunio, awak kena kejar dengan Giant lagi ke? Permainan kuis Fantasi 5 boleh dijual hari ni lah. Saya nak kena pergi beli cepat dan menangnya sebelum orang lain yang lakukannya dulu. Iyalah. Shizuka, saya pergi dulu. Kek beras dan sup kacang merah. Saya makan dulu. Sedapnya. Awak dah balik? Tak adalah. Mana pula ni? Awak cari apa? Saya tengah cari duit saya. Mana tabung duit saya ni? Ada permainan baru dijual hari ni. Oh, macam tu. Akhirnya tabung duit tu dapat digunakan juga hari ini. Saya ingat awak nak guna untuk tahun baru. Saya gembiralah awak dapat banyak duit simpanan. Saya nak simpanlah semua duit ni. Awak biar betul, Nobita. Jadi saya boleh guna bila perlu. Dah beli siri topi singa yang baru? Dah. Saya terlupa. Hei, Nobita. Sebab macam ni lah saya tak tahu duit tabung saya selalu je cepat habis. Saya akan guna semuanya tanpa sedar bila saya nak sesuatu. Sebab awak tu memang lemah dengan diri sendiri. Baiklah, saya keluarkan tabung duit abad ke-22. Peti susun suai blok. Masukkan duit kat sini. Kena tarik ikut giliran. Kalau satu blok salah, ia tak akan dibuka. Dalam kata lain, awak tak dapat keluarkan duit awak. Saya tak pandailah benda-benda macam ni. Mula-mula keluarkan yang ni. Tarik yang ni. Tak bergerak. Jadi yang ni. Tak boleh nak selesaikan. Ada lagi yang lain. Tabung hipnosis. Sekarang cuba awak buka. Ya. Tengoklah, ia akan tidurkan awak kalau awak cuba buka. Jadi awak takkan dapat membukanya. Ada lagi yang lain. Tabung anjing pengawal. Aish. Baiklah. Apa benda pula ni? Yelah, saya takkan buka awak pun. Ketiga-tiganya memang hebat. Tapi, kalau macam ni tak dapatlah saya nak keluarkan duit. Saya akan buka untuk awak bila awak betul-betul perlukan. Saya gunakan ini serbuk pembuka peti serba boleh. Baiklah, legalah saya kalau macam tu. Cepat buka peti. Dah terbuka. Tak ada tinggal 1 sen pun. Patutlah. Kenapa awak buka senyap-senyap? Bila masa saya buka? Tak ya juga. Awak mesti tak akan dapat buka benda ni. Tunggu sekejap. Saya teringat waktu tu. Saya nak minum air jus. Saya nak minum sekarang. Tak kira saya nak minum juga. Saya tak tahan lagi. Ini yang dah cuba tapi salah tu. Habis tu yang ni ke? Bukan juga. Nak minum jus. Daganya. Yang ni buat macam ni. Yang ni buat kat sini. Entah macam mana masa tu saya tiba-tiba jadi bijak pula. Hanya sebab nak minum jus awak sanggup pecahkan tabung? Habis tu, macam mana dengan tabung hipnosis? Yang tu? Oh, yang tu pula. Apalah, tak dapat makanan ringan sebab dapat makan kosong. Tak apa, kalau macam tu saya boleh belinya sendiri. Alamak. Tak dapatlah nak keluarkan duit kalau tak boleh nak dekat. Macam mana ni? Iyalah. Saya takkan kalah. Sekarang tengok ni.
dah berjaya. Sekarang, saya dah habis guna semuanya. Tabung anjing pengawal pula? Itulah yang paling susah nak dapat. Anjing comel. Nak ni tak? Saya akan bagi kalau awak keluarkan duit. Pusinglah. Bagi balik duit saya tu cepat. Geramnya. Bagi balik duit saya. Awak memang anjing tak guna. Bagi balik duit saya lah. Bagi balik. Cepat. Dah. Saya nak duit saya balik. Cepatlah. Saya dah menang. Apalah, saya betul-betul kecewa dengan sikap awak yang boros ni. Inilah antara sebab kenapa saya tak pernah ada duit bila perlukannya. Saya ni memang tak guna. Saya tak boleh simpan duit kalau terus macam ni. Betul ni awak dah menyesal? Awak cakap betul-betul. Ya, saya menyesal. Baiklah, saya bagi satu peluang lagi untuk awak. Mesin mencipta tabung duit manusia. Tapi duit tu kan dah tak ada. Kita kembali ke masa sebelum duit habis digunakan dengan mesin masa ni. Buka peti sekarang. Wah! Semua duit simpanan masih ada lagi lah. Dengan ni bolehlah beli permainan. Nobita, tak boleh kena simpan duit tu. Tapi semua tabung tu. Kita akan lakukannya sekarang juga. Mula-mula kena fikirkan nombor PIN. Nombor yang senang untuk diingat. Kalau macam ni Nobita mesti boleh teka. Apa-apa? Tak boleh. Saya takkan bagi tahu pada awak. Hari-hari jadi saya lah. Tak, tu senang sangat dia teka. Apa kata kalau tarikh hari jadi Nobita? Tak boleh. Kalau nombor telefon rumah, tu pun senang nak ingat lah. Saya pilih nombor awak. 1529. 1529. 1529. Tunggu Wulan. Baiklah, saya dah ingat. Saya jadikan orang yang awak paling takut sebagai tabung duit awak. Saya kena masukkan duit dalam ni. Cepatlah. Yang akan pulih macam biasa lepas 1 minit. Ya, betul ke ni? Maafkan saya, Mama. Kamu buat apa? Tak ada apa-apa. Selagi tak sebut kod PIN, duit tak akan keluar. Kod pintu macam tarikh hari jadi atau nombor telefon rumah ke Doraemon? Taklah, bukan yang itu. Nasib baiklah. Sebab kalau saya, mungkin saya pilih nombor tu. Inilah tabung duit yang paling selamat saya pernah jumpa. Rasa bagus kan bila tahu dapat simpan duit banyak? Rasa hebat sangat bila simpan banyak duit. Jadi, saya nak keluarkan duit tu sekarang lah. Baiklah. Jom keluarkannya. Tuma Wulan. 1529. Kenapa tak ada keluar duit pun? Pelik betul lah. Kenapa boleh jadi macam ni pula? Apa yang kamu berdebat ni, Apa nak buat sekarang ni? Tunggu sekejap. Kita siasat apa yang berlaku dengan TV masa ni. Ada lebih 10,000 kebarangkalian untuk 4 digit kod. Jadi bukannya mudah untuk diteka. Tengok, ini video sehari selepas. Tak ada apa-apa perubahan pun. Selepas 2 hari, masih tak ada apa-apa. 3 hari, 4 hari, 5 hari. Masih tak ada apa-apa. Lepas 10 hari, ini macam biasalah. Ini hari yang terakhir. Alamak, Tuma Wulan. Ya, betul. Dari mana datang semua duit ni? Gembiranya saya. Tuma